dengan Tuan Syah Rizan bin Johan Bangi. Terima kasih Tuan Sri yang pertua Ini kali ketiga soalan saya naik. Soalan saya nombor satu. Silakan. Saya tak ada kaitan dengan pemilihan soalan ini. Terima kasih Tuan Sri. Terima kasih Alia Muhammad. Kerajaan melalui Suranjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia atau MCMC komited melaksanakan pemantauan proaktif dan mengambil tindakan penguatkuasaan terhadap kandungan dalam talian yang dikenal pasti bersifat lucah, sumbang, palsu, mengancam atau jelik melampau yang melanggar peruntukan seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 atau Akta 588. Dalam hubungan ini, selari dengan agenda reformasi institusi yang digagaskan di bawah Kerajaan Madani, Kerajaan pada tahun lalu telah meminda seksyen 233 Akta 588 dengan menggantikan perkataan jelik kepada perkataan jelik melampau dengan meletakkan tanda aras yang lebih tinggi melalui enam huraian untuk menjadikan ia sebagai satu kesalahan. Seperti mana diketahui, Mahkamah Rayuan baru-baru ini telah memutuskan bahawa perkataan jelik dan menyakitkan hati di bawah seksyen 233 Akta 588 adalah tidak berperlembagaan dan tidak sah. Walau bagaimanapun, keputusan Mahkamah Rayuan tersebut hanya terpakai kepada peruntukan seksyen 233 sebelum pindaan Akta 588. Pihak kerajaan menghormati keputusan Mahkamah Rayuan ini dan telah meneliti dari segi aspek perlembagaan serta undang-undang dan atas nasihat Jabatan Peguam Negara, pihak kerajaan kini telah memfailkan permohonan kebenaran rayuan ke Mahkamah Persekutuan. Memandangkan keputusan Mahkamah Rayuan tersebut kini sedang dalam proses rayuan, ke Mahkamah Persekutuan adalah wajar semua pihak menunggu keputusan Mahkamah Persekutuan sebelum membuat apa-apa pendirian tentang elemen jelek dan menyakitkan hati dalam peruntukan Seksyen 233 Akta 588 sebelum pindaan. Proses kehakiman ini perlu dihormati semua pihak untuk mengelakkan sebarang spekulasi yang boleh mengganggu keputusan Mahkamah Persekutuan dan juga isu subjudis dengan izin. Terima kasih. Baik, saya jemput Bangi. Terima kasih Tan Sri yang dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri atas jawapan tadi. Yang Berhormat Menteri pun tadi ada sentuh bahawa kita ada pindah akta komunikasi dan multimedia dan juga kita ada gubal akta keselamatan atas talian atau ONSA tahun lepas. Dan ini semuanya adalah untuk menyediakan satu persekitaran atas talian yang lebih selamat. Dan baru-baru ini juga disebabkan oleh beberapa kes jenayah yang melibatkan kanak-kanak kita mendengar daripada pihak kerajaan bahawa kerajaan uh, bercadang untuk melarang akses media sosial kepada mereka yang berumur 16 tahun ke bawah. Soalan saya, pertamanya adakah mekanisma yang apakah mekanisme yang diguna pakai sekiranya kerajaan mahu melarang akses uh, media sosial kepada mereka yang berumur uh, 16 tahun ke bawah dan soalan kedua memandangkan ini melibatkan obligasi ke atas pemilik platform media sosial adakah rejim pelaksanaan lesen uh, yang kita telah uh, laksanakan bermula tahun lepas itu, adakah ia membantu dalam pelaksanaan dasar menghalang akses ini. Terima kasih uh, Tansihan Pertua. Sila Menteri. Terima kasih uh, Yang Berhormat uh, Bangin. Terima kasih Tansihan Pertua. Uh, memang berkenaan dengan isu yang dihadapi uh, bila pihak MCMC dan Kementerian Komunikasi mengadakan perbincangan dengan pihak polis di Raja Malaysia. Pasukan khususnya Jabatan Siasatan Jenayah Komersial memaklumkan bahawa antara halangan dan cabaran untuk mengatasi menangani jenayah scam sebagai contoh yang berleluasa dalam platform-platform media sosial. Salah satu dari punca utamanya Tan Sri yang dipertua adalah penggunaan penyalahgunaan fake account dengan izin. Yang mana akaun-akaun palsu ini memperagakan seolah-olah mereka adalah tokoh-tokoh tertentu, selebriti tertentu ataupun doktor-doktor pakar tertentu yang menjual produk-produk, menjual investment, pelaburan dan sebagainya, tapi sebenarnya adalah elemen-elemen scam. Kita juga tahu antara cabaran yang dihadapi dalam mengatasi masalah termasuk menjamin keselamatan kanak-kanak dalam media sosial dalam ataupun dalam talian adalah memastikan mereka dilindungi daripada uh, dengan izin pedophile. Ini juga memastikan uh, memerlukan kita melaksanakan uh, proses uh, electronic know your customer eKYC. Uh, pihak MCMC serta beberapa jabatan dan agensi akan ke Singapura pada minggu depan untuk mengadakan pertemuan dengan pihak Meta, pihak Google, pihak X untuk berbincang uh, juga TikTok Uh, untuk membincangkan mekanisme yang terbaik untuk memastikan proses EKYC yang menggunakan dokumen-dokumen rasmi yang dikeluarkan oleh kerajaan seperti MyCard, pasport dan juga My Digital ID dapat dimanfaatkan dengan selamat, selaras juga dengan uh, akta keselamatan data peribadi uh, untuk memastikan tidak berlaku apa-apa uh, ketirisan maklumat dan sebagainya. Tapi perkara yang paling penting adalah keselamatan terutama untuk kanak-kanak dan keluarga dalam talian. Dan selaras dengan itu, rejim pelesenan yang telah diperkenal pada 1 Januari 2024 adalah terpakai terutama untuk pelaksanaan Akta Keselamatan Dalam Talian atau Online Safety Act dengan izin ONSA ia memerlukan platform-platform ini untuk dilesenkan. Jadi memang pihak kerajaan akan terus dengan usaha untuk melisensikan platform-platform media sosial uh, demi menjamin keselamatan dalam talian, terutama untuk kanak-kanak dan keluarga.